Assalamualaikum lah. Great weekend di mana saja kamu berada. Woohoo. Okay, hari ni Tok Sidang nak share 5 lagi tips kalau kita nak pergi audition ataupun uji bakar. Okay? Mana ada 5? Confident. Confident. Kita mesti confident apa yang kita nak buat. Watak yang diberi kepada kita, kita mesti confident nak buat watak tu. Yang kedua, janganlah pula overconfident. Arti masalah juga ni. Masalah overconfident ni. Yang ketiga, think positif. Ni selalu Tok Sidang sebut ni. Dia mesti kita, apa benda pun kita buat, kita mesti positif. Dan yang keempat, stay positif. Bila kita dah fikir positif, kita stay positif. Maksudnya kita relax, kita fikir, kita duduk dalam keadaan yang positif. Dan yang kelima adalah never give up. Campur semua ni, cukuplah 10 tip untuk kita pergi audition atau uji bakat. InsyaAllah. Ada rezeki dapat, tak ada rezeki, tak adalah dapat. Okay, jom kita uraikan. Okay, yang pertama confident. Kita dalam dunia kita ni, tak kira apa kita buat, kita mesti selalu confident. Dan mesti kena confident. Kita kena confident lah dengan diri kita. Kalau kita tak confident, macam mana kita nak buat? Orang bagi watak, kita tak confident nak bawa. Orang cakap, alamak, saya ingat bawa tak menangis. Saya suka menangis. Pasal apa? Pasal kita tak confident. Kita kena confident lah. Bila kita confident, maknanya kita mesti mampu bawa watak tu. Sebab watak yang diberi kepada kita adalah watak-watak yang menjabar. And of course, bila kita confident, no problem. Kita boleh carry. Betul tak? Kita boleh bawa. Okay, kita mesti confident. Bukan kata berlakon, bekerja, baca skrip, menulis skrip, mengarah. Tak kira apa saja kerja yang diamanahkan pada kita, kita mesti confident. Tahu? Yang ketujuh, overconfident lah pula. Ini pun masalah. Janganlah overconfident. Bila overconfident, macam-macam benda yang tak sepatutnya berlaku akan berlaku sebab terlampau overconfident. Kadang-kadang orang ni dah berlakon. For example, contoh macam teater contohnya kan. Dia dah biasa teater dekat negeri. Bila dia sampai sini, dia membawa dia punya confident, konon-konon dia di teater negeri dahsyat. So bila sampai sini, dia bawa diri dia sebagai seorang pelakon teater yang bagus. Okey, kena confident tapi tak boleh overconfident. Itu sebab bila dapat contohnya Tok Sidang tahu, Ibu Fauzah Nawi ajar Tok Sidang bila teater ni dia kena lontar jauh sebab di atas stage kan. Suara dia kena besar, gerak dia kena besar tau. Tapi dalam TV, dalam video, dalam drama, dia tak perlu besar sangat. Sebab apa? Kita pakai kamera, boom dekat. Ada yang dekat sini, ada yang dekat atas kepala ni. So kalau kita menjerit, burst lah dia. So lakonan kita tak perlu besar sebab kita bukan duduk atas stage. Kita duduk betul-betul dia panggil, dia panggil media close up. Faham tak? Itu perbezaannya. Jadi bila kita terlampau overconfident, itu jadi kadang-kadang kita tengok, kenapa awak menangis buat watak ni? Awak punya kucing mati. Bukan. Mak awak mati, bini awak orang sapu ke, girlfriend awak orang buat lagi ke, awak putus tunang. Kenapa awak menangis macam ni? Nampak? Sebab apa tau? Dia tahu pasal dia berlakon mana-mana pun, dia sedang menangis. Jadi benda kecil je. Dia marah kucing ni kena langgar ke, for example. Dia punya menangis macam mati bini lah. Kelapan. Kena think positif. Ini pun salah satu. Kena think positif. Positif lah. Sebab apa? Okay, bila kita duduk dekat panel, panel akan cakap, okay, ni, ya, apa yang kau diberlain macam ni? Kita kena think positif. Sebab apa? Kita tak boleh cakap, apalah dia ni? Sebab dia panel, dia tahu apa dia nak, kan? Kadang-kadang kita salah, kita tak nampak. Orang yang nampak, ibarat menara, menara, kita tak nampak, kita condong. Ataupun menara ni, kita tak nampak atas kita bocor. Tapi orang yang lalu lalang, nampak. Orang yang lalu lalang ni lah, panel. Sama juga, juri-juri. Bila awak berlakon, dia bagi skrip. Bila awak baca line tu, dia rasa tak betul. Awak kena think positif. Oh, okey, okey, saya cuba sekali lagi. Bukanlah awak cakap, betul lah saya baca, nampak tak? Sebab apa? Terlampau overconfident. Nampak tak link dia? Daripada 1, 2, 3, 4, 5 tip untuk jadi, untuk pergi audition sampai 6, 7, 8, 9, 10 ni semua ada link. Semuanya ada link. Okay? So, maknanya yang pertama, kena confident. Second, jangan overconfident. Kan? Yang ketiga, mesti think positif. Sebab dia berkait. Kita think positif, kita okay, okay bang. Okay, uncle. Okay, kak. Okay, guys, saya try sekali. Dia macam tu. Bukan macam, betul lah saya deliver kan. Sebab apa? Terlampau, overconfident dan terus kita think negatif. Kita dapat think positif sebab juri tegur kita ataupun panel tegur kita. Salah ni awak deliver line. Boleh deliver line sekali? Awak kata, boleh. Bukanlah cakap, apa pula saya punya pasal. Tak boleh, nampak? Okay? Itu yang kelapan.
Yang kesembilan ataupun yang keempat hari ni adalah stay positif. Kita kena stay positif. Maksudnya setiap perbuatan kita, kita deliver, setiap teguran orang terima tu, kita mesti duduk dalam positif. Bila kita duduk dalam keadaan yang sangat positif, minda kita positif, kita semua boleh buat. Itulah cara untuk kita kontrol dia. Tak adalah macam setengah orang ni. Sekejap dah. Boleh sekali lagi. Sebab apa tahu? Dia duduk dalam keadaan yang sangat, dia duduk dalam keadaan sangat yang tak stable, yang tak positif. Dia takut, dia risau. Itu sebab tu saya kata, kita kena think positif baru datang stay. Bila kita think positif, bila kita dah dapat positiveness dalam diri kita tu, baru kita stay positif. So orang tegur, kita lembut. Okay, saya faham. Minta saya buat sekali lagi boleh? Nampak tak? Jadi apa yang kita bagi tu adalah dalam keadaan positif. Bila dalam keadaan positif, apa yang kita bagi, insyaAllah akan jadi yang terbaik. Dan yang terakhir sekali ya. Ini adalah sekali. Never give up. Kalau awak give up, cepat mengalah. Awak tak payah tengok video tersidang. Dan awak juga tak perlu datang audition tersidang. Sebab apa? Sebab dalam hidup ni, kita tak boleh give up. Memang tak boleh give up. Kita kena teruskan. Janganlah awak datang sekali audition, fail. Awak datang sekali, fail. Datang sekali, gagal. Tak nak datang lagi. Teruskan. Never give up. Sebab kebanyakan pelakon-pelakon yang ada pun, diorang bukan terus jadi pelakon. Diorang bukan terus jadi pelakon yang popular. Diorang start daripada babak sikit, tambah babak, pelakon berbantu. Daripada pelakon tambahan, naik pelakon berbantu. Sebab apa? Artis-artis yang ada sekarang ni pun bukan terus jadi hero, heroin. Dia tak. Dia start daripada diberi babak yang kecil-kecil kan. Ataupun kata extra yang ada dialog. Lepas tu pelakon membantu. Barulah boleh jadi hero, heroin ke, watak utama ke. Dia tak naik straight. Awak baru sekali datang audition, dua kali, tiga kali, empat kali, lima kali pun orang reject, dah give up. Dah surrender. Macam mana? Macam mana orang nak berjaya? Maknanya apa? Maknanya, kau tak boleh duduk dalam industri Tok Sidah. Industri Tok Sidah ni kena steady, kena think positif, kena kuat, kena confident. Macam-macam benda. 10 yang Tok Sidah bagi tip daripada semalam sampai hari ni, semua kena pakai. Baru kita boleh sukses. Kalau kita datang sekali audition dengan harapan untuk jadi popular, salah. Ada juga kategori-kategori artis yang popular secara mendadak ada. Tapi itu Tok Sidah tak mahu cerita. Sebab itu tak ada kena-mena dengan audition dan uji bakat. Nanti bila Tok Sidah cerita, ada pula ada artis punya follower, artis-artis punya penyokong melompat pula. Jumpa Tok Sidah hari Isnin ni, 2 petang, 6 petang di JS Pictures. Cindai 15 episod tayangan TV3. Jangan lupa 10 tip Tok Sidah semalam dengan hari ini. Hari ini jangan lupa, mesti confident. Jangan overconfident. Think positive. Stay positive. And never give up. Never surrender. Okay? Kita jumpa hari sini. Nah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gian Tok Sidah Malaya. Ampa best.